surah yang ketiga daripada Al-Quranul Al Karim iaitu surah Ali Imran Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Alhamdulillahi wa kafa wa usalli wa usallim ala nabihi mustafa wa ba'd sedang penonton yang dirahmati Allah sekalian bertemu lagi kita di dalam siri sejenak bersama kalam Allah kali ini kita akan membicarakan surah yang ketiga daripada Al-Quranul Al Karim iaitu surah Ali Imran surah Ali Imran adalah merupakan surah madaniyah iaitu diturunkan setelah daripada hijrah Rasulullah SAW mengandungi 200 ayat daripada muka surat 50 hingga muka surat 76 yakni lebih kurang um, 1 juzuk dan 6 muka surat lebih kurang. Tema utama surah ini ialah untuk meneguhkan keimanan setelah Islam mencapai kesempurnaan dan kejelasan serta membantah syubhah ahli kitab khususnya kaum Nasrani. Surah ini dinamakan surah Ali Imran kerana ada menceritakan tentang kisah keluarga Ali Imran iaitu di dalam ayat 33. Di antara fawaid yang kita dapatkan di dalam ayat ini ialah Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah menegakkan hujah dan menghapuskan alasan bagi manusia untuk syirik, untuk kufur, untuk tidak beriman kepada Allah dengan mengutus para rasul dan menurunkan kitab-kitab yang memberikan petunjuk kepada kebenaran dan memperingatkan tentang kebatilan. Di dalam banyak ayat Al-Quran, Allah Taala menghikayatkan perkataan orang kufar di mana mereka mengatakan telah datang kepada kami rasul tetapi kami berpaling daripada mereka. Kami mendustakan mereka, tidak beriman. Jadi, kita sebagai seorang muslim, Allah Taala memberikan kita pedoman Al-Quranul Karim. Kitab-kitab selain daripada Al-Quran iaitu yani kitab Zabur, Injil, Taurat dan sebagainya, itu merupakan pedoman kepada kita sebagai guideline kepada kita umat Nabi untuk menjalani kehidupan kita di atas muka bumi ini. Yang kedua, kesempurnaan ilmu Allah Subhanahu Wa Taala yang mencakupi seluruh makhluknya. Ia yani, tidak ada perkara pun yang tersembunyi daripada Allah Subhanahu Wa Taala baik di atas langit maupun di atas muka bumi sama ada yang zahir ataupun yang batin. Allah Taala berkata, Inna Allah la yakhfa alaihi shayun fil ardi walla fil sama. Oleh itu disebabkan tidak ada sesuatu pun yang tersembunyi daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Apa sahaja yang kita lakukan, ha, sepatutnya kita sering memohon keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala seperti doa yang diajarkan Allah mufirli lima qaddamtu wa ma'akhhartu wa ma'asrartu wa ma'alantu wa ma'asraftu wa ma antalu minni yani Allah ampunkanlah dosaku apa yang telah lalu dan apa yang akan datang apa yang aku zahirkan dan apa yang aku sembunyikan ha jadi doa ini sangat baik kerana kita kadang-kadang kita tidak sedar melakukan dosa ha jadi seharusnya senantiasa memohon keampunan kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala supaya mudah-mudahan jika kita meninggal meninggal kita dalam keadaan telah pun memohon ampun, telah pun bertaubat kepada Allah Subhanahu SWT. Seterusnya, surah ini juga ada menyatakan bahawasanya harta dan anak-anak yang menjadi kebanggaan orang kafir itu tidak akan dapat menyelamatkan mereka daripada azab Allah Subhanahu SWT dan hari kiamat apabila azab tersebut datang menimpa mereka. Allah Subhanahu SWT berfirman dalam Al-Quran إِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا لَنْ تُغْنِيَ عَنْهُمْ أَمْوَالُهُمْ وَلَا أَوْلَادُهُمْ مِنَ اللَّهِ شَيْئَةً وَأُولَئِكَ هُمْ وَكُودُ Sesungguhnya orang-orang kafir tidak akan menyelamatkan mereka harta-harta mereka. Begitu juga dengan anak-anak mereka daripada Allah SWT. Dan mereka itu sesungguhnya akan menjadi kayu bakar di dalam api neraka. Jadi pengajaran kepada kita sebagai orang Muslim, anak dan harta itu merupakan satu bentuk ujian kepada kita. Maka jangan kita lalai, jangan kita terleka dengan ujian ini kerana kita harus ingat bahawasanya ini semua adalah amanah dan kita akan ditanya tentang amanah ini di hari, ak hari akhirat di hadapan Allah SWT nanti. Demikianlah apa yang dapat disampaikan dalam waktu ini. Mudah-mudahan kita mendapatkan pengajaran daripada apa yang disebutkan tadi. Ila liqa'in akhir wa billahi al-hidayati wat tawfiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.